brake belakang ni. Alright, jadi jom kita tengok bahagian disk dia lah. Kalau korang boleh nampak dekat bahagian disk ni, kita tengok kat sini dia dah mula makan tau. Okey, disk ni dah mula makan. Kalau kita boleh rasa dengan jari ni pun kita boleh rasa dah dia punya permukaan tak rata tu, ataupun senang bahasa yang mudah kita boleh faham, dia dah berombak dah dekat bahagian sini. Dan tepi ni dia dah ada longkang. Jadi biasanya kalau kata disk ni jadi macam ni biasanya berpunca daripada salah satunya sebelum ni dia pernah brake pad dia pernah habis sampai besi, dan satu lagi pemilihan brake pad tu tak berapa sesuai lah. Jadi untuk brake pad ni, untuk brake pad ni dia ada 3 kategori ataupun 3 jenis brake pad dekat pasaran luar ni. Okey, dia ada organik, dia ada metalik dan dia ada seramik.